Assalamualaikum. Bonjour. Alphabet. Alphabet in French. Macam mana sebutannya? Kalau dalam BM atau English, kita akan sebut A, B, C, D, E, seterusnya sampai ke Z atau Z. Kalau in French, dia akan sebut A. A disebut A. A, B, C, D, E, F, J, H, I, G, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Y dia tak sebut Y, dia sebut Y. W dia sebut W. Ada banyak perbezaan dia. Boleh cuba repeat balik video ni nanti dan ikut sebutan dia, dan memang ada banyak kelainan dia. Contohnya macam I dia tak sebut I, dia sebut E. J dia sebut G. G dia sebut G. G disebut J. Macam itulah. Ada banyak perbezaan dari segi sebutannya. Kalau orang yang dah biasa dengan bahasa Inggeris, dia akan keliru sebab dia macam kontradik sikit.